sini ialah asam pedas, di mana kami mempromosikan asam pedas daripada Melaka, iaitu tetel, kembung, pari dan tenggiri. Manakala minuman pula, kami memperkenalkan minuman iaitu teh tarik yang memang rasanya berbeza daripada restoran-restoran lain di dalam KLIA ini. Jika dibandingkan harga kami dengan harga yang ada dalam KLIA ini, harga kami adalah memang berpatutan serta mempunyai potongan harga sebanyak 30% untuk semua staf KLIA. Konsep Jongkowok Kopi kami ialah kita membawakan makanan-makanan daripada Melaka untuk diperkenalkan kepada pelancong-pelancong luar negara dan tempatan di Malaysia ni lah. Sambutan terhadap restoran kami ini amat menggalakkan, di mana pelancong daripada warga asing ramai yang nak berkunjung ke sini untuk merasai kenikmatan asam pedas Melaka. Masakan asam pedas kita adalah yang terbaiklah di sini.